Muzik sedih abang. Oh sedih muzik. Banyak minta dia ni. Okay. Saya adalah orang tak ada semua orang nak dapatkan kita kerja kan. Betul betul betul. Saya ada lah buat bisnes kecil-kecilan Dobby. Bagus. Ah tapi nak beli mesin mahal jadi saya basuh kat sungai. Tapi tak apa selagi baju boleh basuh tak ada masalah. Apa masalahnya? Baju yang boleh basuh bang tapi banyak yang hanyut. Jadi orang dah mula tak hantar, orang cakap tu tak boleh, tak boleh. Jadi saya ikut kontraktor wiring bang sekarang. Mungkin ini berjaya, mungkin ini berjaya. Saya wiring ada memang ada kemahiran lah dulu. Saya tahulah negatif positif tu kan. Oh tahu, tahu. Saya tahu. Tapi bila dah, kita dah wiring semua, bila dah siap tau rumah tak sabar nak tengok, saya on je, rumah sebelah yang nyala bang. Kalau boleh saya tahu, punca rumah sebelah menyala tu kenapa? Saya tak perasan saya tarik wire bumi rumah sebelah tu. Jadi menyala bang. Jadi benda-benda ni saya sampai give up bang. Saya tak ada kerja. Saya nak bantu mak saya. Saya dah tak gila bang. Saya dah tak gila. Macam mana saya nak tahu awak tak gila eh? Ubat makan lagi? Ubat dah tak makan bang. Awak masih lagi bergantung dengan ubat. Eh, kena ingat tu eh. Yelah tapi ubat yang makan tu saya dah tak ambil dah bang. Oh tak ambil lagi dah? Saya buat bubur.